kita bagi tahu sih. Kasih sama dia ni mak, dia memang bawa apa apa tau. OOTD. OOTD eh? Sekejap sekarang. Saja nak share lah. Ini Oscar. Dulu lagi dah sampai dah Malaysia. Trophy tu. Trophy tu. Sekarang. Syawal, Hari Raya Aidilfitri bakal tiba. Persiapan, semoga semuanya di... Mana-mana kita nak kasih hari ni dengan kakak. Ibadi min duni awliya inna a'tadna jahannam lil kafirin nuzula. Maka adakah orang-orang kafir itu boleh mereka menyangka yang mereka mengambil hamba-hambaku sebagai makhluk-makhluk yang disembah selain daripada itu boleh menolong mereka? Sesungguhnya kami telah sediakan neraka jahannam bagi orang-orang kafir itu sebagai tempat bertamu. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. Katakanlah wahai Muhammad, mahukah kami khabarkan kepada kamu dan kalian akan orang-orang yang paling rugi segala amal-amal perbuatan mereka. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Itulah orang yang telah ada ulang sabit di atas dalam kehidupan dunia ini, sedangkan mereka menyangka bahawa mereka sentiasa melakukan yang betul dan yang baik. Pada apa sahaja yang mereka lakukan, ini ciri-ciri boleh saya katakan fitnah.